kalau kita nak stack, okey, kita stack antara ni ada urat tau kat dia punya ni. Kita stack tengah-tengah. Yang selalu masalah bila dia tag kat urat. Baru dia bila tag kat urat, dia akan jadi luka and lama sikit dia akan berulat. Oh. Ha. Macam mana? Dia kena kulit dia, kan? Dia ada ni urat, ada urat, ada tempat kosong ni. Tengah ni lah. Ha, tengah kita tag. Ha. So sebelum tubuh kena cari urat dulu lah. Kena cari urat, tapi boleh nampak dah kan? Ha, kita nampak lah urat tu. Sebab macam ni okey lah. Ha. Ni kalau tak urat ni, dia boleh ulat. Kalau lama sikit, dia boleh ke otak. Ke otak. Ini susah. Oi. Batu cuma pandang-pandang saja. Batu paling sentuh. Kalau ini dia. Kita ada orang buat tolong untuk gunting kan. Tu hai dia boleh kering.